Okay, Assalamualaikum semua. Sejahtera. Awak semua sihat hari ni? Sihat. Awak semua datang sini jalan kaki lah kan, sebab dari asrama kan? Ni semua pakai cantik-cantik ni, ada kelas ke tadi? Lepas ni. Oh, lepas ni lah semua. Okay, so sebelum dah saya ucapkan selamat datang ke sekolah Anglican ni. Dan awak semua tahu kan kenapa awak semua di tempat sini, dan awak semua baru kan kat sini? Ya. Dah berapa lama dah dekat sini? Cuma seminggu juga. Oh, baru dah semua seminggu juga. So untuk maaf ya, saya tengah bercakap, saya harap awak bukan perhatian lah ya, sebab awak sesi ni penting untuk awak dapatkan maklumat ya. Fokus dulu tahu kalau saya cakap tu. Okey, terima kasih ya. Okay. Jadi untuk pengetahuan awak semua kena datang ke sesi ni untuk sebab awak semua baru kan. Jadi memang semua pelajar kat sini, siapa yang baru masuk dia akan dimasukkan ke bilik kaunseling dulu lah. Dan ini cuba awak teka, kita tengah jalankan apa sekarang? Sesi kaunseling. Ya. Sesi kaunseling kelompok lah ya, kita sedang jalankan. So ada yang pernah join sesi kaunseling kelompok? Tak pernah Jadi awak semua tak tahulah ya apa maksud dia. Okey, sesi kaunseling kelompok ni awak semua ada masalah, tak adalah masalah, dan ada cerita yang lebih kurang, dan awak semua boleh bercerita dalam sesi ni. Dan awak jangan risau, takkan bocor. Kalau dibocorkan sekalipun oleh ahli lain, awak semua boleh kenakan saman lah. Okey. Jadi awak bebas untuk bercerita apa saja, dan tujuan dia dikelompokkan untuk awak semua dapatkan support antara satu sama lain, dan dapatkan bimbingan lah macam mana awak nak handle benda-benda tu. Mungkin dengan bahasa saya juga lah. Okey. Jadi saya cakap banyak-banyak ni, saya tak kenalkan diri lagi. Okey, nama saya Hanani, boleh panggil Cik Nani, dan saya kaunselor awak dekat sini. Okay. Jadi saya dah kenalkan diri saya. Apa kata awak pun nak kenalkan diri awak? Boleh? Saya kenalkan diri saya dulu lah. Okey, boleh. Nama saya adalah Najwa, Pagi Najwa, umur 17 tahun. Saya 17, umur saya 15 tahun. Dan saya asli Perekan. Jauh juga. Next. Nama saya Nabila, orang boleh panggil Nabila pun. Dan saya asal Perak. Umur 17. Awak tak dengar ke dia cakap apa? Nama saya Adila Syahda binti Ruslan, umur 15 tahun. Oh, sebaliklah kita 15 tahun. Tak pernah tengok pun nama. Kita kan boleh sampai sana. Ya ke? Teruskan. 15 tahun asal mana? Oh, saya Dah lah, aku nak cakap pula. lagi dah tahu apa Sikit-sikit asal sudah nama. lah. Okey. Nama Nur Syafiqah, boleh panggil Syafiqah. Umur 16, asal Perak. Syafiqah. 16 tahun. Sekejap ya. Kita dengar dia pula macam tu ya. Bising. Nama Chong Jiaqing, boleh panggil Jiaqing. Lepas tu umur 15. Oh, dia awak paling muda lah. Okay. So, Jiaqing, Najwa, Adira, Nabila, Syafiqah. Okay. Jadi saya dah kenal awak punya nama semua. Jadi kita start lah ya, kita punya sesi. Jadi Nak tanya, sesi ni berapa lama? okey, itu yang saya nak mula untuk cerita tu. Okey, untuk pengetahuan awak semua, sesi kita akan dijalankan selama 45 minit hingga 1 jam. Tapi kalau habis awal, kalau masalah tu boleh selesai awal, kita selesai awal lah. Tapi paling-paling ke 30 minit je lah. Okey. Kemudian jangan risau, semua tertutup kat sini. Cuma
disebabkan untuk tujuan keselamatan dan sebagainya. Kita ada cermin dekat situ untuk pantau lah. Tapi jangan risau, orang tu boleh simpan rahsia awak lah. Dia juga kaunselor. Dan untuk sebelum tu, tadi sebelum awak datang sini awak ada isi satu borang kan? Itu adalah informed consent. Jadi itu macam satu borang untuk persetujuan lah yang awak semua ni dah bersetuju dengan segala syarat yang ada dalam ni. Okay. Jadi antara syarat-syarat dia adalah bukan syarat lah, etika dalam kerja kaunseling ni adalah awak semua boleh bercerita dalam ni dan tak boleh bawa keluar cerita masing-masing dekat luar sesi lah. Apa cerita kat sini, habis kat sini. Jadi awak semua boleh janji benda tu. Okay. And then tapi kalau benda tu membahayakan diri awak atau membahayakan orang lain, saya terpaksa untuk laporkan kepada pihak atasan lah, pihak yang berkuasa lah. Contohnya macam ada kes nak membunuh ke apa ke, bunuh diri ke, jadi saya terpaksa lah beritahu dekat pihak hospital ke, polis ke. Okay, setuju? Kemudian itu peraturan dalam etika lah. Jadi untuk peraturan dalam sesi ni saya tetapkan kalau kawan tengah bercerita dan awak nak tanya soalan ke, nak nyampuk ke, bagi pendapat ke, tolong buat sign ni untuk saya tahu awak nak bagi pendapat awak. Boleh? Boleh. Ada apa-apa lagi awak nak tambah? Tak ada lah semoga ni. Okay, jadi apa yang saya ceritakan tadi pasal rahsia dan bagi tahu kepada pihak atasan tadi, itu adalah etika kerahsiaan lah. And then sebelum kita mulalah kan, saya lupa nak tanya awak semua selesa ke duduk di sini? Okay lah. Dah kira selesa? Okay. Okay. Tiada. Keras kursi. Biasalah. Kita kena Ingat dia ada sofa ke? Dah biasa dah ada sofa. Ada lah. Okay, tak apa. Kalau awak nak duduk sofa, awak bagi diri awak, and then awak boleh duduk sofa kat rumah ya. Okay. Okay. Aircon sejuk ke? Ke panas ke? Okay, dah okay lah. Okay. Dan apa-apa yang awak tak selesa ke sekarang? Okay. Jadi kita mula ya. Jadi awak dah ready ke nak cerita? InsyaAllah ready. Okay. Jadi kita start je lah dengan siapa yang dah bersedia nak bercerita, awak boleh cerita. Jadi untuk cerita awak ingat kan, saya sebenarnya saya dah tahu dah masalah awak semua. Saya ada maklumat diri awak, cuma saya tak tahu secara detail. Saya tahu kenapa awak masuk sini, tapi saya tak tahu cerita di sebaliknya. Jadi itulah yang saya nak tahu sekarang ni. Jadi saya minta untuk awak semua untuk ceritalah apa yang menyebabkan awak sampai masuk ke sini lah. Tarik betul awak dengan Najwa ya? Sorry. Tak pun diam. Benda kenapa? Orang tak start lagi di sini. Perlu dia diam. Kita kena hormatkan masa kita sesi. Okay, jadi kalau semua dah bersedia untuk cerita, jadi siapa-siapa boleh mula dulu. Saya dulu lah. Beri yang semangat dulu. Saya dulu cerita okay. Saya punya kes ni sebab saya masuk dalam ni sebab saya tikam belakang kawan saya guna gunting. Lepas tu kat asrama macam tu lah. Serius lah, muka baik macam ni. Saya bukan nak cakap saya baik lah. Jahat punya ni. Dulu sekolah agama. Waktu tu saya sekolah agama. Kalau kamu tiga orang. Awak jangan ada sifat stereotip ya. Ya. Pertama sebabnya saya ada kawan baik kan. Saya yang kawan baik tu dengan seorang ni. Dan dia itulah yang saya tikamnya. Kejadian tu sebabnya dia kawan saya yang lain lah. Saya ada kawan yang lain juga. Tapi waktu tu
sebelum tu kawan-kawan saya ada cerita yang dia ada curang dengan boyfriend saya semua tu. Tapi saya tak percaya sebab saya selalu dengan dia. Saya tak tahu macam mana dia boleh ada hubungan dengan Pak Usai sedangkan saya selalu dengan dia. Saya tak tahu apa-apa. Faham ni? Cina, Sudah diam sikit. masing-masing sabar ya. Kita Nak tak cerita saya cakap ni? Okay, saya cerita okay. Okay, lepas tu kawan saya yang lain tu tunjuk video tu Dengar. Masya Cina, fokus saya. tolong fokus. Tadi saya cakap apa waktu awal sesi. Tak fokus dekat cerita kawan-kawan kan. Saya harap Tira boleh ikut lah ya. Kalau Tira nak sangkut ke nak tanya apa-apa, buat tanda ni ya. Okay. Lepas tu dia tunjuk video yang diorang dekat hotel apa saya tak tahu lah. Saya tak tahu dia buat apa, tak tahu lah buat projek apa. Tapi Dia jawab nampak faham gambar je lah. video dia masuk sama macam ni. Lepas tu saya memang lebaran waktu tu. Saya pun ambil lah apa yang ada atas meja. Waktu tu kebetulan ada gunting, saya ambil gunting tu. Saya cari dekat mana, lepas tanya semua kat mana kawan saya tu. Rupanya dekat bilik air. Dia tengah ada baju tu. Lepas tu saya tanya dia nak mengaku. Tunjuk video pun tak mengaku, dia kata orang edit lah apa semua. Lepas tu saya pun dia pandang belakang semua. Lepas tu saya tikam dia sebab saya dah geram, saya kepala macam tu. Lepas tu saya waktu tu saya rasa macam puas. Tapi sama saya rasa menyesal. Sebabnya kita orang dah macam adik-beradik. Semua kita buat kongsi bersama. Ya, menyesal tu mesti akan ada kan. Jadi satu dah seribu rahmat lah. Jadi saya ulang balik apa yang awak cakap. Awak cakap awak dah berkawan dengan kawan awak tu dah lama dan awak anggap macam adik-beradik lah kan. Kemudian bila dia nikah dengan awak, Kita langgar je. Anda okey? Masih okey jadi bila ada situasi yang buat saya Najwa kekianan, jadi Najwa macam emosi Najwa tu macam ini. Ya betul. Waktu tu memang saya tak tahu apa yang masuk ke saya. Takut memang rasa macam Sebab saya percaya yang awak tak akan buat macam tu kan. Tapi cuma awak, emosi awak termasai. waktu tu pun mak awak sebut saya. Memanglah. Muka dia baik. Mana kan semua dah takdir kan, takdir Allah dah berlaku dah semua. Nak ulang balik masa pun dah tak boleh dah. Dah pandai pula. Tak ada. Nanti sabar Apa yang lawak sangat Atira? Dah lagu. Jadi apa yang awak rasa lepas peristiwa ni jadi? Awak nak maafkan kawan awak ataupun Bunuh Pak Umar. Saya lost contact dengan Pak jangan Usai. mengalahkannya? Kita dah lost contact dengan Pak Usai. Saya anggap dia tu macam satu pengajaran lah kepada saya. Lepas ni kalau apa-apa kan cakap-cakap saya ke orang, kita tak boleh ikut 100% untuk seorang. Kita kena letak level pula. Macam tu lah. Jadi Najwa dah mula untuk rasa disampan lah dan menyesal dengan apa yang Najwa buat. Dan tapi dalam masa yang sama Najwa belajar yang untuk letakkan barrier dalam setiap kepercayaan. Terima kasih Najwa. Okay. Kemudian ada siapa lagi? Syafiqah ke? Tak Fadilah? bersedia lagi. Syafiqah ke? Jiana ke? Ya? Dia je. Oh, tadi dah bagi tahu kan. Alhamdulillah boleh jawab dia elok. Pegang-pegang lah ni. Oh, boy. Kalau dia tak suka kerja fizikal, tak elak lah ya. Okay. Saya tak nak ada benda-benda lain jadi. Dia fikir sikit tau. Saya masuk sini sebab ikut geng pergi bully orang. Lepas tu Kuatlah sikit cakap beberapa orang slow. sampai mati. Siapa nanti? Ya, awak biasa ke buat sebab awak kata awak dalam kumpulan. Tak biasa.
Sebab jadi first time lah. Macam mana mula-mula boleh masuk accounting club? Sebab ikut senior masa tu saya muda lagi lah. Lepas tu ikut senior masuk je. Macam mana boleh terikut sini tu? Ada hubungan ke apa ke? Kan ada talian ke? Oh, hubungan macam mana? Hubungan macam mana tu? Boyfriend girlfriend lah tapi tak official. Kawan orang jahat lah. Oh, dia maksudnya dia tarik Jia lah. Dia tarik Jia masuk Dia ajak masuk. Oh, kenapa waktu awak kena ajak masuk tu awak sedar tak apa yang awak buat? I ingat bunyi je tapi I tak tahu ada case rokok macam tu lah. Oh, okey. Jadi saya yakin itu kes untuk lelaki tu lah, untuk awak tu. Jadi untuk kes awak apa tu? Memang yang lelaki tu rokok tapi kita yang saya cakap tadi lah yang senior tu ketua kita kan, lepas tu bila junior kita ikut je, lepas tu kita tengok kat sebelah. Oh, jadi awak tengok je lah. Tapi Awak tak buat apa-apa. tapi memang kena tangkap sebab yang buat hal tu mereka lari, lepas tu tinggal kita dekat sana. Jadi sampai sekarang tak kena tangkap lagi lah. Oh, waktu tu kena tangkap tu berapa orang? Waktu Jia tu 7. 7 orang kena tangkap. Oh, 2 orang tu yang sini-sini. Yang 2 lari, 5 tangkap. Oh, waktu tu siang ke malam? Malam. Oh, malam. Tapi mungkin ada orang yang buat tu. Masalah hang ni tadi Hei, kacau bang. Kira buat apa lagi? Buku je dia weh, buku je. Sekali lagi Tira buat, saya terpaksa tukar tempat lain. Kau buat macam ni? Saya kata Aku dah tak pegang apa masalah? Tadi Nabila tak marah, dia marah dah. Boy, pegang-pegang ni tadi. Tadi saya kata tak boleh sentuhan fizikal kan Tira? Ni tak faham bahasa dia ni. Suhat. Nampaknya Tira minta tukar tempat boleh? Tukar je lah. Hei. Tak sabar weh. Boleh Najah tukar tempat dengan Tira? Saya tukar tempat Boleh tukar lah. Cepatlah. Kita nak elakkan apa-apa yang berlaku lagi. Aku ni. Tira Aku tak faham. Bubur je dia weh. Lampau Boleh minta sangat. pet tu? Pen pun nak main. Kira budak lah. Kau nak cepat ke? Dan awak tak kacau Siapa janji yang- kenapa tak? Siapa pun terlalu banyak kerja. Hani. Dia macam Ayah nak kandung siapa? tak ada takut mengkecilkan hati orang. Macam hang pula kawan lebih-lebih lah ni. Ya, tapi betul juga apa yang Najwa cakap tu. Jaga percakapan. Okey, boleh? Syarika jaga percakapan, Nabila jaga emosi, Tira jaga kelakuan. Boleh? Okay, kita sambung balik lah kerja Cik. Okey, so jadi sekarang ni rasa masih hubungan dengan diorang ataupun tak? Sudah tak ada kontak. Awak memilih untuk stop kontak ataupun awak memang tak ada kontak lah? Saya lebih less stop sebab memang kecil sangat. Daripada penceritaan Jeci, Tira tak dengar ke? Dan saya kena kuatkan suara ke? Saya memang macam tu je. Jadi pekak hari ni. Bukan saya pekat. Ada tu daripada tadi lagi. Saya memang macam ni. Jadi Tira tak kacau orang tau. Macam mesti tak kacau orang. Okay, Jia. Jadi daripada ceritaan dia tu, saya nampak yang Jeci ni dah join satu bulan ni, dan sebenarnya Jeci ni macam tak anaknya juga, tapi dalam masa yang sama Jeci tak bersalah lah sebab ada kes budi sebelum ni kan. Okay, tapi kalau Jeci nak keadilan untuk yang part robot tu boleh, tapi tak memaksa Jeci terlepas lah untuk kes-kes budi tu. Okay. Dan kita kena sabar tau sebab kita sebagai manusia ni kita boleh percaya ke orang. Saya cakap tadi walaupun dia boyfriend Kia, tapi dia sanggup tinggal Kia macam tu. Macam mana kan, Dia pun dekat sini dah, dekat sana. Macam tindakan Kia tu nampak macam lost contact tu, tindakan ni macam agak okey lah, bagus lah kat situ kita nampak.
kurang-kurangnya dia stop benda negatif dalam hidup. Betul-betul. Maksudnya dah tak bergaul dengan orang kongsi gelap tu, dan untuk membetulkan diri kat sini tu dah kira bagus dah sebenarnya. Terima kasih dia, terima kasih yang lain ada nak cerita? Ya, tidak. Nanti selalu bila nak bersedia. Saya takut, tak setuju. Mesti Kenapa kira nak tu. awak takut? Nanti diorang marah saya lagi, bagilah diorang cakap dulu. Nampaknya masih tak bersedia lagi pun nanti raya. Mungkin lepas kawan-kawan yang lain cerita, kita boleh cerita maksudnya. Okey. Jadi awak nak dengar cerita dia orang dulu lah. Jadi dengar. Mungkin Nabila ataupun Syafiqah boleh cerita dulu. Saya lah. Okey. Dengar cerita dia. Saya masuk sini sebab kena tangkap kantoi lah kot. Kantoi duk tumbuh. Kemudian lah kata buzi lah kot. Macam tu lah. Ada orang pergi ke? Okey. Ada tak selesa ke? Kotor ke tempatnya? Tak selesa sikit. Oh, tak selesa. Terus sekarang okey dah? Sini keras. Tak duduk diam kalau nak cerita. Gede lah benda ni. Cerita ni sama Aduh. Kira minggu yang progres. Kira selesa sekarang? Selesa? Sikit. Okay, Syafiqah dengan Nabila pun boleh kawan emosi kan? Boleh cerita. Mana kenapa? Saya nak confirmkan. Maksudnya masih dalam sesi ni betul-betul boleh cerita semua perasaannya. Nabila pun boleh teruskan ke? Boleh. Boleh teruskan. Sebab tu lah saya masuk sini mungkin kantoi bully lah kot orang saya. Jadi kenapa awak bertumbuk dengan dia? Saja. Muka macam ni tengok bang. Jadi awak dah buat benda ni lah sebelum ni. Benda biasa lah, tumbuk cuma kali ni je yang kantoi. Oh, Nabila buat tu seorang-seorang tu dengan kumpulan. Geng aku lah, tapi sebab dia orang lari kan, tinggal seorang-seorang. Jadi kes awak sedih macam dia. dancing lah. Lebih kurang lah dengan dia aku. Sebab geng yang dia tinggal kan, tinggal seorang. Kenapa awak tiba-tiba, awak memang tiba-tiba bertumbuk dengan dia kan? Ataupun dia ada uji kesabaran awak ke? Ya ada juga menguji sebab macam geng-geng saya ni adalah minta duit, tak bagi yang macam tu lah. Itu yang orang tumbuk. Memang selalu lah kerap minta duit dengan dia tu macam mana? Selalu je. Ada hari dia bagi, ada tak bagi. Oh, sekejap. Saya nampak dia macam buat sentuhan fizikal dekat dia. Dia okey? Tadi dia pun tak cakap apa pun yang kadut saya. Tak, sebab saya takut dia macam mengganggu dia. Tapi dia okey. Saya mengganggu ke? Tak. Lebih-lebih tau. Jangan nak cerita ni. Okay, sama-sama okey. Orang minta duit tu ada hari dia bagi, ada hari tak bagi. Cuma kita tak bagi tu orang gaduh macam tu lah. Miskin sangat ke minta duit kat orang? Hang diam lah. Dah kenapa nak minta duit kat orang? Berhawak lah jadi Tadi saya cakap apa, kalau nak bagi nampak apa, jaga mulut, jaga penampilan. Taklah dia minta duit kat orang. Jaga mulut, jaga mulut. Miskin sangat ke? Macam tu lah miskin kau, kaya kau apa masalah kan? Tolong ya. Kita ada cara dengan yang lebih Ya, baik. betul. Kita mahu sesi ni pun tak. Kenapa? Acah-acah jadi Tak, kaunselor pula. terlalu agresif Baru lah. sesi pertama dah acah-acah kaunselor. Saya cuma nak kundangkan dia orang, kaunselor. Saya faham niat baik awak, tapi saya harap awak boleh kontrol sikit je. Okay, boleh sebab kawan-kawan lain pun tak ada peluang untuk cerita. Saya sendiri pun tak ada peluang Sorang-sorang untuk bertanya. Tapi saya cuma nak kundangkan dia orang sebab dia orang terlalu macam Okay, saya Ya, terima kasih dekat awak. Terima kasih. kita boleh teruskan balik lah kaunselor. Teruskan. Ira. Saya kan bilang. Okay. Kita sambung. Okay. Jadi Bandungan. awak gaduh tu macam mana budak tu sekarang? Alah setakat patah tangan, patah kaki apa lah sangat. Dah nak report kan. Oh, maksudnya ada orang report lah benda ni. Mak dia ada kau report. Kalau aku jadi mak dia baru report. Anak dia patah diuk pun. Tak masalahnya hang ke? Awak rasa Dia bila- duit. jadi awak rasa perbuatan awak tu benda yang normal lah. Alah lupa lah patah. Tak mati je kan setakat patah macam tu. Jadi sebelum ni awak pernah buat lebih teruk. Nak kena tahu tak lah kot.
Sebab dia tak bunuh. Malah dia setakat ugut nak bunuh diri macam tu lah. Ni kiranya dah berapa kali dah Nabila buat dekat orang? Ada kot. Kalau tahu tu 4 kali macam tu lah kot. 4 kali tapi Cakap dah dia ni gangster. semua masa-masa tu dah semua masuk hospital macam mana? Ada lah yang masuk. Ada. Tak tahu. Tapi ada yang tak masuk juga. Ada yang tak masuk. Setelah banyak orang awak buat tu, awak ada timbul satu rasa bersalah ke? Kan. Rasa bersalah Kan tak ada ke? rasa sikit pun. Ikutkan setakat ni masuk sini saya cuma tak puas hati dekat geng-geng saya yang lain lah sebab dia tinggal saya. Dia tinggal weh. Kalau dekat yang kita orang buli tu aku tengah cerita boy. Tolong Yasira. Banyak kali dah saya tengok pada sesi macam kaunselor dah banyak kali dah tegur Atira. Tadi Atira ganggu Nabila, aku nak ganggu Syakir pula. Betul kan kaunselor kan? Kau ni kenapa? Tak ganggu. Malas aku Sebab kita dah sesi counselling dan kaunselor pun dah terang macam mana tadi etikanya. Aduh. Kita kena hormat lah masing-masing nak bercerita. Bising cepat. Alhamdulillah. Minta maaf. Harap semua boleh ikut kawal. Fokus dah cakap kan. Ya. Ingat sesi saya cakap tu. Sebab tahu sesi tadi kalau nak menyampuk, buat tanda. Jangan ada sedih. sentuhan fizikal. Jangan muslimah dengan kawan lain. Fokus dengan cinta kawan lain. Boleh? Dan jaga persakapan bila nak cakap cantik. Cepat sikit. Aduh lambat je lah. Jadi daripada cerita Nabila tu, Nabila cakap yang Nabila dah sebenarnya dah biasa lah ya. Berbunyi, minta duit, tupuk dan buat patah tangan dan kaki tu benda yang biasa bagi Nabila. Jadi Nabila masih rasa okey lah dengan perbuatan tu. Okey lah. Kenapa pun. Jadi bila Cantik dah juga ni. masuk sampai sini masih tak ada rasa apa-apa. Salah sikit lah kot. Sikit lah, tak banyak pun. Oh di sini pun kita boleh nampak kan dia dah masuk sini dia dah boleh timbul rasa bersalah tu. Betul? Ada sikit rasa tu pun dah bersyukur dah. Sikit lah dia dah tak buat kalau macam tu dekat orang lain. Kumpulan-kumpulan dia pun dah tinggalkan dia kan. Bila satu hikmah Dia lah. kena tinggal. Mungkin tu kita boleh anggap sebagai pengajaran kita lah. Untuk Nabila pun sama kan. Yang lain ada nak cakap apa-apa? Bagi nasihat ke? Tak ada perempuan ni dah cakap aku. Betul. Dah cakap kat Nabila. Nabila kena sabar. Lepas tu kena Tengok, dia cakap jaga. lagi. Kalau keluar daripada sini mungkin Nabila boleh betulkan Nabila punya sikap yang suka membuli semua tu. Dia macam kaunselor ke tau. Okey. Apa yang kita dah nak cakap, dia dah cakap dulu. Tak saya tu nak Dia dah diam diam. nasihat kan kaunselor pun cakap. Hang lah dulu. Najwa, nampaknya awak dah buat kawan awak tak selesa sikit Ya. dengan awak. Saya faham. Tak selesa banyak dengan hang ni. Saya faham yang awak baik nak tahu pasal kawan, nak bernasihat. Tapi kita ada limit tu. Okey, boleh? Syurga boleh cerita? Oh dia. Kita tak ready lagi ke? Ha ni bila nak ready? Sebab saya Kiamat semua nak ready ke? Cepat sikit. Saya nampaknya bahasa dia terlalu Kasar untuk saya. kasar. Dia cepatlah sikit. Dia menyebabkan dia Kata rasa kita cepatkan dengan awak bercerita dulu. Sebab Atira tak nak Susah ke orang pun tahu ni. Pada awal dia dulu susah ke orang. okey, Berhenti salah ke orang. Fokus kat diri sendiri. Boleh? Ya Allah, sampai kau Kenapa? Apa masalah awak? Apa rasa macam tu? Tak teruk pun. Cuma macam masuk sekolah orang je. Itu je. Okey, jadi apa yang awak buat bila awak kecil masuk tu? Cari perempuan yang merampas bau saya. dia nampak bahawa awak juga macam saya lah. Kita dah lah macam tikam-tikam ni. Yelah, Sang terhati. dia keadaannya berbeza. Apa yang awak buat dekat perempuan tu? Masuk sekolah dia masa pergi gaduh lah kan dia bertumbuk. Buat seorang-seorang apa? Kan ada game, kan ada game mesti kena tinggal macam dia.
Kalau Betul lah. Buat apa je geng yang kena tinggal. Biar buat seorang-seorang. Nanti masuk sini aku seorang juga. Kenang geng, kenang. Okay. jadi awak bertumbuk tu saya pasti syarat nak masuk sini tak adalah bertumbuk kalau bertumbuk sikit-sikit tu tak ada sampai sini. Dia koma sampai koma. Koma ya. Jadi awak ada rasa apa-apa? Tak puas ni. Padan lah muka dia. Jadi awak sama dengan Nabilah lah. Tak ada rasa salah. Ada sikit Tak sama perempuan ni. Perempuan ni kan tinggal dengan Waktu kawan-kawan. bertumbuk tu tak mana biliknya? Dekat asrama dia. Asrama dia. Waktu tu orang lain tak ada lah waktu tu Time tu masa outing juga. Tapi macam masa tu lah. Orang-orang yang kau sekarang memang kenal Syafiqah lah. Tak. Tapi ada budak, seorang budak tu dia tolong lah. Dia tolong. Oh, jalan-jalan nak masuk semua dia. Oh, dia beritahu Syaf lah. Jadi awak dengan benda awak tu masih buruk. Jangan putus. Dah putus. Sejak Sejak awak serang dia tu awak masih ada hubungan dengan lelaki tu? Tak, sebelum tu lagi. Dah putus. Lepas tu perempuan yang mak abang lelaki tu yang campak saya. Kalau orang ni mak yang jumpa. Tu yang saya beli je. Awak rasa tercabar dengan cabaran tu awak buat tanpa awak fikir yang konsekuens dia. sebenarnya berapa lama dah hubungan Syaf dengan Pak Awu tu? Dengan lelaki tu dah 3 tahun. Dia dengan Mak Awu dia? Baru dia dalam sebulan dua macam tu. Oh, baru lagi lah kes ni. Maksudnya Syaf dapat tahu dia dari mana? Dah shock dia tu lain lah. Lelaki tu pun dah lain lah. Sebab dia banyak macam outing pun hilang tu seorang dia. Oh, maksudnya sebelum ni memang selalu bersama lah kalau outing pun. Oh, sejaknya sebulan. Banyak pula soalan. Kedua, kalau nak tanya soalan boleh tapi jangan bertubi-tubi macam tu lah ya. Macam kena siasat pula kata dia tertekan. Macam polis lah ni. Macam tu. Okay, faham. Kau suka je lah. Yang nak lebih-lebih siapa. Kau yang lagi ada pendapat? Tak ada. Sikit pun tak ada. Dia macam dia Macam sama dengan Nabila. tak sama geng dengan Sama perempuan dari ni. segi macam mana tu? Tumbuk-tumbuk. Dia tumbuk-tumbuk dengan geng. Lala kena tinggal. Padan bukan. Jauh ke sekolah kau balik arah? Tak ada. Jauh dah ada orang tu je. Sebab tu dah boleh pergi. Tak ada. Tolong kawan-kawan lagi dari tadi. Kawan, tolong ya. Syarika, nampaknya Hadira dah mula bersedia Okey. dan semangat. Kita dah nampak dah. Okey, terima kasih. Kita boleh. Dia nak habis baru nak bersedia. Apa ni? Apa kurang-kurang yang dia nak cerita. Ya, betul. Cepatlah. Saya kata isap ukut je. Okey. Sebab lorong Kedah. Tu je kantornya polis. Lepas tu itu je, lepas tu kena pergi balai. Tapi sebenarnya banyak kali dah bantu orang yang sama. Saya dengan polis maksud awak. Han tak pernah buat kerja orang tahu. Yalah, jangan-jangan aku tak boleh lah. Takkanlah rokok je mungkin dekat balai tu ada Tak tes logik urin tu. ke apa ke. Tak ada. Sangkut ke. Sampai kat sini takkan rokok je. Ambil nada kan? Tak ada. Sentral sebab Han dah macam Diam lah dia cakap. Ya Han nak bangun ni siapa? Tak apa dia nak cakap. Ya. Diam lah. Tak ada. Saya tak buat apa-apa pun. Saya isap ukut je, mencuri tu je. Oh, sebabkan mencuri lah ni. Cuba dia cerita awak curi apa. Saya curi rokok. Duit tak ada tapi risau rokok. Dia banyak kali dah ke akhirat mencuri. Banyak kali. Oh, Dia kadang apa je lah. seorang-seorang ke? Dalam pandai buat kerja Han tak ambil sini. Dengan geng, tapi kat sini seorang. Seorang. Lebih kurang dengan Nabila juga lah ni. Buang masa je buat baru awal. Dia buat seorang-seorang. Ya, sekata aku. Jadi ada sebab rokok awak masuk sini. Mencuri rokok tu pun dah besar dengan curi tu pun kan. Sebab bau umur kan, merokok kan kecil Dia pandai mencuri. Orang tak ajak kan? Main mak-mak pula lah orang. Aku sembang dengan dia yang Han nak barang ke siapa? Dah, itu dah masuk sensitivity dah tu. Saya rasa awak dah melampau. Sampai masuk mak-mak ni kau macam lah. Mak dia bukan mak Han. Tolong ya. Tolong jaga. Jangan sensitif barang dia orang. Mungkin kau akan boleh mengguris hati. Tadi siapa nak tanya soalan kat saya?
juga asyik fokus kat diorang je. Okey, saya minta maaf lah Tira. Tapi saya kena selesaikan yang Ya. itu. Kalau tak, macam mana saya nak tanya kau? Fokus. Yang dah okey dah, yang okey. Barat. Okay, jadi daripada cerita Atira tadi, Atira kata Atira merokok di lorong kedai. Okay. And then dalam masa yang sama pun Atira mencuri juga rokok dengan jumlah yang banyak lah. Satu kotak sahaja kot. Dalam sehari. Sebab tak ada duit. Lagipun mau tak ada beli. Kedai tu macam haram sikit perangai. Tak beli pula. Cakap je dengan dia nak beli untuk bapak. Tak beli. Muka tak percaya sebab tu lah aku tak jual kat hang. Macam mana Atia boleh muda terjebak dengan rokok tu? Pengaruh. Pengaruh siapa? Kawan. Kawan tu lelaki ke perempuan? Perempuan. Perempuan juga. Jadi awak kata tadi awak buat dengan geng kan? Jadi geng-geng awak tu semua merokok lah ya? Memang selalu curi kat kedai yang sama ke macam mana? Banyak kedai dah tapi di kawasan tu kawasan yang orang macam kawasan rumah tu kawasan terpencil, jadi orang situ semua kena antara satu sama lain. So bila mencuri kedai lain ni, orangnya akan report orang ni. Macam pakcik bawah. Jadi yang tertangkapnya Tira seorang. Sebab member tu tangkap juga tapi dia orang kaya. So orang rasuah kan. Kita cinta. Kesian lah, miskin tapi nak try. Cakap tu aku buat. Bapak aku pun tak jaga aku. Patut je. Oh, tadi juga dah cerita Tira ni sebenarnya. Okey je. Tapi kenapa Tira tahu benda tu salah? Tira nak buat juga. Sebab fun. Fun. Mula-mula rasa isap opok tu you terus fun. Dan terus-teruskan lah. Sebab tak ada benda nak buat main kas, sambil rokok. Biasa lah. Waktu tu tengah balik sekolah ke macam mana? Balik sekolah sekolah. Oh. Bodoh lah. Masa tak balik rumah terus lah. Memang kena tangkap dah, gila. Jadi Atira Kata-kata jaga saya konselor. Hang ni Saya takut dia mengganggu Tira. macam tu lah. Tak kata kat hang pun kan? Ya. Dia ni menyampuk. Ya, sebab saya nak betulkan dia sebab dia Kata saya nak betul ke orang, hang pun Saya salah. keluarkan perkataan-perkataan yang besar Nak konselor. gaduh sebab saya. sampai saya nak cakap kat Atira boleh? Boleh? So Atira, awak merokok dan awak terpengaruh dengan rakan awak lah. Jadi sebab awak terpengaruh tu, saya nampak sebab awak kurang perhatian. Maaf ya, saya cakap awak kurang perhatian daripada ibu bapa awak. Jadi awak meluangkan masa dengan kawan-kawan awak merokok, mencuri macam tu. Jadi saya tak ada nak salahkan awak 100%. Tapi apa yang awak buat tu agak salah lah sebab Bukan awak agak kan, pilihan. sebenarnya bukan agak lah. Memang salah pun. Hang ni, tak boleh aku berbual macam macam ni. Sabar dah lagi lah kau cakap. Jadi apa yang awak buat tu salah lah ya. Sebab awak boleh buat pilihan untuk awak nak teruskan, awak nak ikut, awak nak pilih kawan lain. Tapi awak pilih untuk jalan macam tu. Okay. Walaupun ibu bapa awak tak bagi kasih sayang awak, tapi itu bukan satu alasan lah untuk awak nak buat benda-benda yang salah macam ni. Sekarang ni awak dah masuk kat sini, saya harap awak boleh berubah dan kita pun akan didik awak macam mana nak stop merokok. Okay? Merokok dan mencuri lah kan, kaunselor kan, merokok dan mencuri sekali lah. Kalau kat sini pun jangan rokok kat sini. Saya harap saya dapat jumpa kawan yang baik. Tu saya pun dah risau, tak nak buat dah. Kawan yang baik pun tak jumpa kat sini. Semua orang jahat. Kita tak Ya, tahu. tapi yang dekat sini ada orang yang boleh berubah. Sedangkan dalam penjara pun ada orang berubah. Kita kena cari kat diri sendiri lah. Dan kita sendiri kena ada. tak semua orang datang yang tabrakan yang jahat. Dia terus jahat sampai habis. Mungkin dia akan fasa-fasa perubahan dia. Kita kena percaya kat diri kita sendiri. Mesti kita akan beri peluang untuk diri kita untuk berubah. Percaya. Kita jangan terlalu memandang orang punya kisah silam je kan.
Pada betul. Itu apa yang Najwa cakap tu. Okey, sekarang saya dah dengar semua cerita. Ada apa-apa yang awak nak isukan lagi? Tak ada. Tak ada. Okey, so sekarang masa pun dah mencukuri kita lah. So saya simpulkan, awak semua dah cerita pasal awak, saya dah kenal awak semua dan kita boleh plan lah untuk akan datang macam mana nak bantu awak semua ni. Jadi saya harap lepas ni kita akan adakan sesi kedua, boleh? Boleh. InsyaAllah boleh. Nanti saya Dengan ni pun ni lagi ke? Ya betul. Betul Tapi lah. kalau ada masalah apa-apa barulah saya akan tukar tuan atas budi bicara saya lah. Okay. Macam mana saya nak buang macam tu lah ya. Okay, so terima kasih atas kehadiran hari ini. Maaf ambil masa awak dan awak nak ada kelas kan pagi ni. Okay, terima kasih semua sudi kongsi cerita dan ingat, dan awak ingat cerita sini habis dekat sini. Ya, saya ingat tu etika kerasaan ya. Betul. Betul. Semua berpegang ya pada etika. Ajar lah. Cepat sikit. Okay. So, terima kasih dan semoga kita jumpa lagi untuk sesi kedua. InsyaAllah. Terima kasih kaunselor. Terima kasih.